perkataan kerana kecerunan dia adalah negatif. Kemudian ada satu lagi kelok, iaitu kelok penawaran. Okey, cluenya ialah dia mempunyai kecerunan positif. Jadi untuk soalan daripada bab 3 ni, pelajar akan mencari titik keseimbangan pasaran, market equilibrium point. Dalam ekonomi, pelajar dah belajar bagaimana cara nak cari titik keseimbangan pasaran, iaitu pelajar akan buat kelok permintaan bersamaan dengan kelok penawaran. Okay, kelok penawaran. SN. Mungkin ku tak perasan dia terbuka mic tu ya. Okay, so bila Mama Z ganti nilai, Mama Z akan dapat 30 tolak X sama dengan 6X tambah X kuasa 2. Okay. Sebab itu kita sentiasa belajar kuadratik daripada sekolah. Sebab benda ni akan berlaku penggunaannya sekarang lah. Zaman sekolah dulu kita pelik. Kenapa cikgu ajar kuadratik? Okey, bila kita jadikan yang ini kosong, Mama Z susun dia jadi X kuasa 2. Berapa X? Tambah dengan 7X tolak dengan 30. Boleh ke? Boleh. Boleh. So, Mama Z nak cuba fakturkan. Okay? Bila kita cuba fakturkan, untuk dapatkan 30 ni berapa ya? 10 darab 3. 10 darab 3. So sini X, sini X. So Mama Z perlukan di sini tambah, di sini tolak. Setuju? Kalau pelajar guna kalkulator, pelajar akan guna kalkulator. Tapi cikgu admit Mama Z dulu, dia cabar Mama Z jangan guna kalkulator. Sebab Mama Z dulu tak ada kalkulator canggih masa SPM. Kami kena guna minda sahaja. SPM, ya? Kalau ada kalau boleh guna kalkulator canggih pun, pada masa tu Mama Z tak ada duit nak beli kalkulator. At that time lah. Sebab tu sekarang Mama Z terlalu ambil berat tentang kalau pelajar tak ada kalkulator. Sebab kita terkenang zaman kita susah dahulu. Okey, sampai sini boleh? Boleh. Okey, jadi kita dah belajar yang ini sama dengan negatif 10. Yang ini sama dengan 3. Apabila kita cerita pasal tentang ekonomi ni, kita tahu nilai X ni represent bilangan item. Jadi bilangan tidak boleh negatif. Jadi kita tulis kat situ not applicable. Dalam matematik, kita memang boleh kira tapi not applicable in daily life. Gitu, putih raya. Jadi nilai X yang paling secocok di sini hanyalah kuantiti barang adalah 3 butir. So apabila dah cari nilai X, kita boleh mencari nilai Y. Nilai Y ni sama dengan DX. Sama juga dengan SX. Jadi pelajar boleh pilih mana satu dia nak. So kalau Mama Z jadi pelajar, Mama Z akan pilih hok ni. Sebab hok ni lebih mudah. Berbanding hok ni, hok ni kena kuasa 2. Gitu. Kena bijak memilih. Jadi Mama Z, Y sama dengan 30 tolak X. Mama Z dapat 27. Okay, Mama Z ada nilai X dan ada nilai Y. Dan soalan tanya market equilibrium point. Dia tanya point. So Mama Z kena buat dalam bentuk point. So kena buat market equilibrium point is, Mama Z kena susun nilai kuantiti dahulu baru nilai price. Inilah dia market equilibrium point. Okey, ada soalan tak? Boleh? Boleh lah. Boleh. Okey.
Sekarang ni Mama Z nak buat soalan B. Okey, soalan B. Ha, kita bincang soalan nombor 2 ni, kita dah habis separuh daripada bab 3 dah lah. Okey, yang penting nak kena dengar penerangan campur ekonomi ni kan. Ha, baru awak tahu Mama Z boleh ajar ekonomi juga rupanya. Ha. Sketch. Ha, dia royak sketch demand function and the supply function on the same graph. Lepas tu arahan dia royak ni. Bukan setakat sketch, kena shade the consumer surplus and the producer surplus region. Ada dua soalan kat awak ni. Lukis dan juga shade. Ha. Okay, tengok betul-betul eh. Mama Z lukis. Mama Z rasa Mama Z perlukan view grid line macam ni dulu. Okay. Okay, so Mama Z nak ingatkan bila kita lukis, kita perlukan kuadran. Oleh kerana ekonomi ni, kita perlukan kuadran yang first kuadran saja sebab kuantiti dengan harga barang mesti positif. Adakah kita beli kedai harga barang negatif? Tak ada deh. Ha, tu maksud dia. Okey, so selesai gambar rajah tu. So yang ini adalah paksi Y represent price. Yang ini X represent quantity, di sini kosong. Okey, tengok betul-betul Mama Z dah lukis dah. Yang pertama. Yang pertama nombor 30. Okey, nombor 30. Mama Z cari labelkan 30 dekat paksi tu. Ambil pembaris. Kenapa tiba-tiba Mama Z ambil pembaris agak-agak ni? Cuba awak tengok kuasa kat sini. Kuasa berapa ni? Okey, kuasa 1. Kalau kuasa 1, dia kena garis lurus. Okey, dia kena garis lurus. Okey. Ah, tu Mama Z lukis keluk permintaan. Nama keluknya ialah DX sama dengan 30 tolak X kuasa 2. Kena label. Okey, faham tak cara nak lukis demand? Faham. Faham. Okey, next. Mama Z nak lukis keluk. Bukan dalam ekonomi saja ada keluk, matematik pun ada deh. Mama Z sedang mencari nombor di sini. Nombor constant. Ada tak constant kat sini? Mama Z besar. Ada tak constant? Tadi constant kita 30. Ha, ada tak constant sini? Kosong. Kosong. Yes. Kosong. Okay, so kita dapat kosong dan Mama Z dapati curve kita ni senyum ke masa ni? Agak-agak ni. SX sama dengan 6X tambah X kuasa 2. Senyum ke masa? Senyum. Dia akan senyum. So graf Mama Z yang kedua bermula dari kosong, dia kena senyum. Ah, gitu. Dan kita labelkan yang ini SX sama dengan 6X tambah X kuasa 2. Ha, tu. Okey dah tu. Sketch demand supply function. Siap dah. Mama siap dah. Nak jawab yang kuning pula. Okey. Semasa nak jawab yang kuning, Mama Z perlu mencari titik di bawah ni. Kita dah kira tadi nilai X kita 3. Dan kita dah kira nilai Y kita tadi macam ekonomi 27. Dalam ekonomi awak buat ni E kosong kan? Kita tak belajar lagi ekonomi awak ni? Belajar tak lagi ekonomi ni? Okay, dalam ekonomi awak buat E kosong sebab kita ni matematik. Okay, sebab kita ni matematik, kita buat titik kita. Belajar dah, belajar dah. Belajar dah. Kita buat titik kita 3.27. Dalam ekonomi kita belajar, ini adalah garisan sempadan kita. Di atas nilai 27 ni, di ke atas.
Okey, ke atas tu dia akan merujuk kepada nilai consumer surplus. Di bawah tahap Y tu, di bawah tahap E kosong ni, namanya ialah producer surplus. Mama Z nak kena shade. Okey, Mama Z nak kena shade. Mama pun shade lah. Ah, so itulah dia cara menjawab soalan B. Sketch dua-dua curve, satu demand, satu kelok permintaan, satu kelok penawaran. Titik pertembungan di antara mereka ni namanya equilibrium point. Di atas paras titik itu namanya consumer surplus, di bawahnya namanya producer surplus. Okey, bolehkah? Mama Z, boleh. Dia benda baru tapi dalam ekonomi dah belajar. Mama Z cuma ingatkan balik saja dari segi matematik. Sebab kita gabung dua kelas hari ini ni. Eh? Ha. Dua kelas kan memang ada A1 T9, A1 T10 kan dalam ni sekarang. Semua yeah. Mama Z yeah, nak usnuzon. Mama Z nak usnuzon. Tak saya cek kehadiran ni. Nanti sakit jantung Mama Z tengok. Sebab dia tak ada alasan lain lah. Bekala lah. Lain tak ada. Lain tak ada deh. Cuma kadang-kadang pelajar dia ambil kesempatan tu lah. Ya, aku dengar recording Mama malam ni. Malam pun sampai. Esok lah aku dengar. Esok pun sampai. Balik balik rumah nanti lah. Best sikit lain laju. Balik sampai rumah. Nanti lah dekat matrik nanti lah. Apa kat matrik? Nanti lah dekat, dekat nak exam nanti lah. Sampai bila gitu tak boleh. Kita kalau nak berjaya jangan tangguh-tangguh. Selalu. Ingat selalu. Deh. Itu yang Mama Z praktikkan masa Mama Z belajar. Balik kelas master, balik tu walaupun sampai pukul 1 pagi kat rumah, bertolak daripada Tanjung Malik ke Ipoh, 1 pagi nak kena balik sebab suami dengan anak tinggal. Okey, ingat aku pukul 1 tu rasa berkata ingat kena tidur dah. Buka laptop lagi. Buat assignment. Hantar 2 bulan akan datang. Buat terus. Ha, lepas Mama Z siap, ajar pula kawan-kawan lain. Ha, lepas tu Mama Z betulkan yang Mama bagi canggih lagi supaya lagi canggih daripada orang yang Mama Z ajar tu. Ha, sehingga persyarah Mama Z, dia kata saya nak bagi A minus juga kawan. Saya kata janganlah Prof. Sebab saya memang work hard to get A. Tak say sebab saya nak suruh sama PhD. Saya nak suruh nak bagi A minus kawan. Biar awak berusaha lagi. Saya kata jangan Prof. Sial saya. And then persyarah tu bagi saya A minus. So saya tak dapat 4 flat at that time. Saya ambil 4 semester master. Dua semester saya tak dapat 4 flat sebab persyarah saya buat macam tu lah. Dia kata saya nak suruh awak rasa tak dapat A sekali. Sebab dia nak suruh saya lagi usaha. Sambung PhD masa tu. And then Mama Z sambung PhD. Sambung. Cuma rezeki Mama Z diberhentikan. Tanpa sebab hari tu. Mama Z sambung daripada tahun 2010 PhD. Mama Z work hard for it. Work hard. Tapi rezeki orang kata, Allah kata bukan rezeki Mama Z. Mama Z rajin macam mana pun bukan rezeki. Tapi awak janganlah mengalah terus. Belajar dulu baru mengalah. Ni tak ada lain Mama. Tak ada lain Mama. Tak usaha. Cuba awak tengok gambar Mama Z. Mama Z bagi kat awak tu. Sebenarnya awak, Mama Z nak suruh awak tengok macam mana Mama Z work hard untuk mengajar. Antena tinggi tanpa mengira dia punya radioaktif pada Mama tu. Mama tak fikir tu. Kalau ikutkan Mama belajar engineering dahulu, lagi dekat antena dengan kita, lagi bahaya. Tapi Mama Z tak fikir yang tu. Mati-mati juga. Biarlah ajar student dulu. Okay. Tu motivasi pagilah untuk pelajar yang suka ambil kesempatan terhadap masalah lain. Gitu. Sa'zah Zazita ke? Kalau tak bebel kan dia. Okay. Last. Soalan C. Soalan C. Habis soalan C ni. Habis. Habis dah hak penting buat tiga. Nak ayak ubi. Kita buat mudah ke anak-anak murid. Okay. So soalan habis tajuk. Tapi yang intro ni malam ni. Tidak. Siap kau malam ni dengar saja. Okay. So sekarang ni Mama Z dah buat region.
Kita nampak dah ada region ni. Ada region dekat sini. Sekejap eh, Mama Zek cuba loret sehabis comel eh. Sebab guna highlighter dalam komputer ni, dia tak sama highlighter di luar komputer. Okey, Mama Zek dah buat shade CS. Mama Zek kenalah cari keluasan CS tu. Keluasan CS itu menggambarkan pitih lebihan duit consumer surplus. Lebihan duit consumer surplus. Okey, so Mama Zek akan pandang kepada lorekan Mama Zek. Kalau nak senang cerita kan, nak senang cerita bentuk je segitiga. Okey, betul tak? Betul. Kalau nak senang cerita segitiga. Panjang dari sini ke sini tiga. Walaupun awak jangan bilang kotak tu awak 30 tolak 27 tiga. Sini pun tiga. Jadi kalau awak nak cari consumer surplus, sekejap, minum air dah. 2 jam dah. Okey, kalau awak nak cari consumer surplus, kalau awak tengok bentuk ni, awak dah boleh dah guna taktik kotor. Setengah, darab tapak, darab tinggi. Yeah, boleh dah guna taktik kotor. Dapat berapa ni? 4.5. Cuma tak boleh kata 4.5 sebab ni adalah tentang fitih. Jadi kita kena tulis RM RM4.05. RM1.50. Kena ingat tu kena ada RM. Itu kalau soalan zoologi graf. Jadi kita nampak betul tu segitiga. Okey, sekarang ni Mama Zek nak ajar yang rumus eh. Okey, untuk soalan ini rumus diberi dekat pelajar. Orang yang berperanan memasukkan rumus itu adalah Mama Zek pada tahun itu sebab Mama Zek minta dimasukkan. Okey, dia kata dia bagi tempoh Mama Zek setengah jam untuk memasukkan rumus yang Mama Zek nak walaupun dalam keadaan pada masa itu sebenarnya Mama Zek sangat sibuk. So Mama Zek taip rumus ni semasa Mama Zek ngantar kuliah. Sebab dia kata lepas 30 minit no more rumus tambahan. Mama Zek kata okey, boleh. Okey, saya ajar kuliah, pelajar buat latihan, saya taip rumus. Akhirnya rumus ni sampai sekarang ada lah. Itu antara perjuangan Mama Zek untuk awak semualah. Okey, ni rumus dia dah. Okey, consumer surplus sama dengan kita kena integrate. Hak bawah ni dia bagi dah kosong sehingga X kosong DX. Dia royak dah DX dalam rumus. Tolak nilai X kosong nilai Y kosong. Rumus bagi dah adik kakak. Tinggal masuk nilai saja. Okey, pelajar pun masukkan. Ni jangan pening lah, memang dia letak dah kosong. Ni kat kita tukar Mama nak tak 3 ke 27? 3 ke 27? Dia royak dah nombor situ kosong. X kosong tu nilai X kita ialah 3. Okey, kemudian Mama Z nak ganti di X ni. Nak ganti di X ni, garisan kita ni lah. 30 tolak X kuasa 2 di X. Okay, kalau rasa celaru, buat kurungan sikit. Tolak dengan X kosong kita 3, Y kosong kita 27. Okay, so Mama Z. Memang ada kuasa 2 ke ni? Oh, loh. Ni, kuasa tak ni? Mama Z selalu ni. Ni. Tak ada kuasa 2 ni? Tak ada. Tak ada. Betulkan. Mana selalu tu? Betul. Salah Mama Z. Pelajar duduk dia. Kita tak perasa tu. Kena royak dia. Royak. Awak kena ni juga dengan Mama Z. Kadang-kadang Mama Z nak sebut benda lain, tubik benda lain dah. Kena betul. Kadang-kadang bila Mama Z dengar balik video ke. Alo, sengit tunggeng ngajar ya. Belakor tu kita. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Apabila integrate 30, dapat 30x. Gitu. Apabila integrate x, dapat x kuasa 2 per 2. Sebab itu kita ajar dahulu integration dalam tajuk 2.
baru kita applykan dalam tajuk 3. Ha. Dari 0 sehingga 3, sekejap, tak ingat, 27 darab 3. Ah, 81. Okey, Mama Z nak tanya dulu tu, yang integrate tu beres ke dok? Yang ni beres ke dok ni? Beres. Okey, beres. So sekarang ni Mama Z nak ganti nilai X dengan 3. Dengan 0 tak perlu ganti deh. 0 kalau ganti pun dapat 0. Okey, so Mama Z dapat sama dengan 30 darab dengan 3 tolak 3 kuasa 2 per 2. Sebenarnya ada proses tolak 0, kemudian barulah ada tolak 81. So Mama Z tak payah tunjuk proses 30 darab 3 tu 90, tak payah. Kita tekan je kalkulator ni. Okay, so kita ada sekarang 30 darab 3 tolak dengan okay, 3 kuasa 2. Alah, lari pula nak cepat ke? Okay. Per dengan 2 tolak dengan 81. So dapat 9 per 2, dilarang memberi jawapan dalam bentuk pecahan. Jadi kita kena tukar jawapan kita. RM RM4.50. Okey, katakan pelajar tak nak tekan kalkulator macam Mama tadi. Pelajar boleh tekan dari awal. Tengok eh, Mama Z tekan dari awal. Integrate 30 tolak X. Eh? 20 saya. Kenapa pagi ni? 30 tolak dengan X. Okey. Daripada situ nombor 3. Bawah ni nombor 0. Mama Z gerakkan ke Z ke belakang. Ya. Ya. Mana nak kita? Ah, situ. Tolak dengan 3 darab 27. Sama dengan. Tu dapat jawapan adik-adik kakak. Nah, terus dapat jawapan adik kakak weh. Jadi tak boleh salah lah soalan ni. Bocor belakor lah soalan ni. Ada belakor dalam kalkulator. Okey. Yang itu Mama Z kira kawasan segitiga. So kalau pelajar tanya Mama kalau nak guna rumus segitiga boleh tak? Boleh. Boleh, tak ada masalah. Kalau nak integrate lagi boleh. Sebab sebenarnya kita nak ajar integration. Ha, tapi kena hati-hati tau sebab tajuk ni application of integration. Jadi Mama Z sebenarnya nak suruh pelajar guna rumus sebenarnya. Eh? Okey, kemudian sekarang ni Mama Z nak cari kawasan yang berwarna kuning ni. Okay, kawasan yang berwarna kuning. Ha, kawasan kuning ni. Okey, dah tak boleh guna rumus dah. Tak ada rumus untuk benda ni. Okey, tetapi kita bagi formula juga kat student exam nanti. Producer sebelah sama dengan X kosong darab Y kosong tolak integrate kosong sehingga X kosong SX DX. Ha, ini rumus kita masa exam nanti. Mama Z pun ganti nilai X kosong kita dengan 3. Y kosong kita tadi 27 tolak dengan integrate kosong X kosong, SX kita, tu dia. 6X tambah X kuasa 2 DX. Eh, buat apa tak ganti ni? Sehingga 3. Jadi, ya ini Mama Z dapat 81 tadi. Mama Z nak integrate sekarang. 6X kuasa 2 per 2. So Mama Z padam ni, padam ni tinggal lagi nombor 3 tambah X kuasa 3 per 3 dari 0 sehingga 3. Ha, gitu. Kemudian kita buat lolok ganti, buat lolok ganti je adik kakak, buat lolok saja. Kita ganti dengan 3. So Mama Z dapat 3.
3 kuasa 2 tambah dengan 3 kuasa 3 per 3 dan lepas tu nanti tolak dengan kosong. Okey, so kita tekan kalkulator. Okey, 81 tolak dengan dalam kurungan kita ada 3, ada kurungan lagi 3, tutup kurungan, kuasa 2, okey, tambah dengan ada pecahan dekat situ di atas 3 kuasa kuasa 3 per dengan 3, okey, kita tutup kurungan. So, ada dapat jawapan 45. Betul ke mazat kira tu? 45. Betul ke salah? Okey, Mama Zat tulis dulu dah. Betul, dah kena kira. Betul? Ke salah kira? Okey, dah percek. Okey, Mama Zat dah percek eh. Okey, katakan kita tak tahu betul ke salah. Sebab exam final tak ada jawapan akhir. Okey, kita tekan 81 tolak integrate. Okey, kat situ kita ada 6x tambah okey, x kuasa 2 daripada 0 sehingga 3 sama dengan. Ha, jawapannya 45. Ha, so dapat jawapannya 45. Okey, kalau nak dapat jawapan ni soalan nombor 2 eh. Soalan nombor 2. Ni dia jawapan yang kita buat ni. 3.27, RM4.50, lebihan pengeluar RM40. Lukisan dia Mama Z lukis satu garisan straight, satu garisan senyum. Ke atas consumer surplus, producer surplus, label kena betul. Sebiji macam tu. Sebiji macam ni lah. Cuma kesilapan pada jawapan ni dia tak shade. Tak boleh tak shade sebab soalan minta shade the region. Okey? Awak tolong shade dekat Mama Z ni. Tolong shade. Dia kena shade. Yolo ke Mama Z? Yolo lah Mama Z royak ni yolo. So macam mana? Rasa susah ke tajuk ni? Mama Z rasa macam okey walaupun Mama Z tak pernah ambil ekonomi. First time Mama Z baca nota ni, Mama Z okey je. Ni kan pula pelajar yang teori ekonomi ni. Dia lagi pandai ni. Mama Z buka pada soalan dia je tu. Rana dia ni. Bagai dah, Mak. Bagai? Bagai. Kalau bagai kak. Kita terah soalan dah. Mama nak terah. Soalan nombor 1, cuma Mama Z tukar huruf Q je. Sebab kuantiti barang, dalam matematik kita suka guna huruf X. Dalam ekonomi, kuantiti barang huruf Q. Lain tu term ekonomi dengan matematik. Q stand for quantity. Orang kata no, X is quantity. Baloh kita. Lepas tu dah baloh. Okay. Kita ulang lagi sekali eh. Ulang lagi sekali dalam tempoh yang singkat yang kita ada ni. Lepas kelas Mama Z kelas gapo? Pukul 10 kelas gapo? Niaga. Bisnes-bisnes. Niaga. So, tutup 10 kan? So Mama Z akan berhenti awal dah. Bukan Mama Z malah bukan sebab awak nak kena keluar kok ni masuk kok 20. Jadi kita kena toleransi. Account. Sikit. Okay. Okay. Mama Z nak jawab dah ni. Sekarang Mama Z nak jawab market equilibrium point. Tadi Mama Z ajar detail tu sebab kita sedang belajar first time. Sekarang ni second time dah. Jadi kita terus 30 tolak Q kuasa 2 sama dengan 2Q kuasa 2 tambah dengan Q sebab kita mahir dah. Oh, tadi Mama Z beria ni. Hendaklah ini sama tu tadilah. Sekarang ni second time. Straight to the point. Okay, Mama Z bawa ni, ni jadi kosong. Kat sini akan jadi 3 Q kuasa 2 tambah dengan Q
tolak dengan 30. Okey. Seorang tolong faktor untuk Mama Z. Lemah juga Mama Z kalau nombor ada 3 kat depan ni. Yang penting ada 1, 3 Q. Ada 1 Q. Apa tu? Tak kerti dah lah. Berapa? Okey dekat kalkulator tu. Tolak 3 at 3 at tambah 10. 3 at tambah 10 ni tolak 3. Okey, yang pertama nilai Q yang pertama negatif. Kita boleh senyum dah masa negatif tu. Negatif 10 per 3 terus buat not applicable. Yang kedua Q sama dengan 3. Yang ini kita akan terima. Okey, so sekarang dah dapat nilai Q, Mama Z nak dapat pasangan dia lah P, price. P sama dengan, oh tak ada pilihan kita. Tapi yang paling mudah Mama Z nampak awak ni. Okey, pelajar ikut pelajar lah ya. Ikut yang awak boleh. Jadi Mama Z buat 30 tolak 3 kuasa 2. 30 tolak 9, 20, 1 kot eh. Betul tak? Jadi market equilibrium point is, dah check Mama Z eh, kita kena isi quantity dulu barulah price. Okay, 3.21 Mama Z dapat jawapan dia. 3.21 3.21 Alhamdulillah betul walaupun kita takut. 18 ya, 40 ya, 50 sen nanti. Okey. Okey, selesai soalan tu. Beres ke? Baru soalan A. Okey, determine tu beres dah kot ni. Boleh eh? 3.21. Sekarang ni soalan B, Mama Z highlight lagi sekali. Dia nak sketch keluk permintaan, keluk penawaran guna grahok sama. Lepas tu kena shade kawasan lebihan pengguna dan lebihan pengeluar. Dia royak. Okey, so kita nak lukis sekarang. Okey, masa nak lukis, Mama Z minta kerjasama gunalah pembaris. Guna pembaris. Tak ada pembaris royak, Mama Z cari kedai royak. Okey, lukis. Jangan terlalu besar, membazir masa pula kalau besar-besar sangat. Okey, so part C ni sekarang, dia dah jadi part C price. Yang ini sekarang bukan lagi X, dia adalah Q, quantity. Sini origin. Okey, so sekarang Mama Z nak lukis ni dulu eh. Mama Z guna ni dulu, warna kuning dulu. 30. Mama Z nampak ada 30. Okey, lukis dulu 30. Lepas tu kita tengok dia kuasa 2 ni. Kuasa 2 tu kita kena lukis dan dia tolak kat sini, kita kena lukis dia masam. Masam dan tulis balik. DQ sama dengan 30 tolak Q kuasa 2. Okey, kemudian semasa kita tengok yang biru sekarang, yang biru ni ada tak constant kat situ? Jawapannya tak ada. Okey, tak ada constant di situ, jadi Mama Z kena lukis dari kosong. Dan graf Mama Z tersenyum. Inilah dia SQ sama dengan 2Q kuasa 2 tambah dengan Q. Daripada yang kita buat tadi, kita dah kira nilai X yang valid ialah 3. Dan kita ada nilai di sini tadi. Okay. Nilai di situ tadi tu, kita kira tadi dapat 21. Apabila Mama Z shade kawasan atas, shade itu mewakili consumer surplus. Okey, itu mewakili consumer surplus.
Okey, apabila mama Z shade bahagian bawah. Itulah dia mewakili producer 11. Mama Z dapat markah penuh untuk lukisan. Okey, mama Z buka kepada soalan. Okey, mama Z buka kepada soalan kepada pelajar. Mana rasa tak boleh? Boleh dah. Boleh dah. Okey, so seterusnya mama Z nak cari soalan terakhir kita lah ni. Kalau habis ni awal, habis awal dah deh. Okey, dia nak suruh cari consumer 11, producer 11. Kita akan bergantung kepada rumus sekarang ni. Mama Z guna rumus kat bawah tu sebab tu tak padam. Consumer 11 sama dengan kita nak integrate 0 sehingga 3. Demand kita 30 tolak Q kuasa 2. Oleh kerana dia tentang Q, mama Z kena buat DQ. Tolak dengan 3 darab 21. Masuk je dalam rumus. So mama Z pun nak integrate sekarang. Okay, nak integrate. Mama Z dapat sama dengan 30 Q tolak Q kuasa 3 per 3 dari 0 sehingga 3 tolak 63. Okay. So mama Z pun berpura-pura ganti. 30 ni nak darab dengan 3 tolak dengan 3 kuasa 3 per 3 tolak 0 tolak 63. Tolak 0 tu Mama Z buat sebab kalau Profesor Hamdan tengok awak tak buat 0 ni, dia kata K 0. Mama tak maulah you hilang markah. Okey, jawapan akhir dia kalau kita tekan kalkulator, Mama Z dapat. Okey. Shift 9 eh. Okey, so Mama Z dapat 90 tolak dengan 27 per 3 kemudian tolak dengan 63. So jawapan Mama Z adalah dengan yakinnya RM 18 ringgit. Kenapa yakin tu? Sebab Ita dah jawab tadi. Gitu. So macam mana? Okey ke? Okey. Mudah dah? Okey, mudah. Tapi jangan terberulang sudah lah dia. Mudah dah ni. Tak ada dah tajuk mudah untuk kita skor exam nanti. Tajuk ni lah antara yang boleh skor. Lepas ni bila Mama masuk tajuk lain, awak tengok lah betapa ni je dia. Okey, Mama Zek teruskan nak cari producer 11 sama dengan 63 tolak dengan integrate 0 sehingga 3 dan kita perlukan SX. 2 Q kuasa 2 tambah dengan Q respect to DQ. So bila Mama Z buat, Mama Z dapat 63 tolak dengan 2 Q kuasa 3 per 3 tambah dengan Q kuasa 2 per 2 0 sehingga 3. Okey, kita pura-pura ganti 63 tolak nilai dalam tu kita gantikan 2. Nilai Q ganti dengan 3 kuasa 3 per 3 tambah dengan 3 kuasa 2 per 2. Okey, lupa. Okey, tolak dengan 0. Okey. Tekan kalkulator molek-molek. 63 tolak dalam kurungan tu kita ada 2 kurungan 3 dan benda tu adalah kuasa 3. Okey, per dengan. Okey, per dengan 3. Kemudian tambah dengan tu ampun nak buat 9. 9 per dengan 2
dan Mama Z tutup kurungan. So dapat jawapan 81/2, tak boleh dalam bentuk pecahan, tekan SD, dapat RM40.50. Okey, macam mana bolehkah setakat yang Mama Z ajar? Tapi Mama Z ajar yang ujung dahulu. Kelas malam ni kita akan ajar yang intro. Boleh ke tak? Boleh ya. Boleh. Okey. So kalau boleh nanti nombor satu Mama Z dah buat dengan awak ni. Nombor satu, nombor dua tadi dah buat kan? Maksudnya kalau awak nak try nombor tiga, nombor empat tak boleh lagi dah. Tak ajar lagi. Nombor tiga boleh. Ya ini tak ajar lagi. Mana lagi? Yang ini Mama Z tak ajar lagi. Yang lain okey dah. Okey. So Mama Z stop kat sini. Sementara awak tunggu masuk kelas niaga, awak buat satu lagi latihan dulu. Okey, sebelum esok kita akan buat latihan penuh lah esok. Okey. Sekian saja daripada Mama Z. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, Ma. Okay. Thank you, Mama. Mama. You, Mama. Besok 1.39.